إلى حضرة النبي وصفى رسول الله صلى الله عليه وسلم آل الكرام وأسلم شؤون الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان بسم الله الرحمن الرحيم يا تنعم الغني والمسلمين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغبون عليهم ولا الظالمين ولا حول ولا قوة إلا بالله ولا حول ولا قوة حسبنا الله بسم الله الرحمن الرحيم. قال وألف كس الله سره. فيا ليت بصرا نزرت به محاسن غيره وودت عنه العمى Dia kata Syekh Ibn Al-Sakandari radhiyallahu an. Pala paya laita basaran nazarta bihi mahasinil ghair. Maka alangkah baiknya mata yang engkau gunakan untuk melihat kecantikan-kecantikan selain Allah Taala itu anhul anhulama digantikan menjadi buta. Apa maksudnya dan <tuh> maksudnya tuan pengarang kelalaian insan tadi menggunakan nikmat mata yang dikurniakan oleh Allah Subhanahu wa taala hanya memandang keindahan-keindahan makhluk dan terlalai daripada Allah Subhanahu wa taala. Lebih baik mata itu dibutakan itu maksudnya. Maksudnya dia suruh kita memandang menggunakan mata untuk mendapat kehasilan manfaat yang besar dalam konteks kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Sebab disebut oleh ulama sunat bagi kita bila bangun sebelum subuh. Kita bangun tahajud ke, baca ayat 190 daripada surah Al-Imran untuk menyuntik keimanan di mana dalam ayat tu Allah Taala menyatakan inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-laili wan nahar la ayatin li ulil albab alladhina yazkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nak in fi khalqis samawati wal ard susungguhnya dalam kejadian langit dan bumi waqbilafil laili wan nahar wa bertukarnya malam dan siang la ayatin liulil albab menjadi tanda oleh orang yang hidup mata hati siapakah dikatakan ulil albab alladzina yazkuruna qiyaman wa qu'udah mereka yang mengingati Allah taala yang terasa dan memandang kebesaran Tuhan dalam keadaan dia berdiri dia duduk dan dia berbaring dan dalam semua keadaan dia memandang kebesaran Tuhannya dan dia mengenali akan dirinya sebagai abdi dan memandang ke ketunggalan Allah Taala yang maha hebat. Wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal dan dibertafakur memandang kejadian langit dan bumi. Wa yatafakkaruna samawati wal ardi. Maknanya mereka menggunakan dua sudut. Satu Al-Zikrullah dan satu lagi ialah atafakkur. At ya kalau sekiranya mata itu hanya digunakan untuk memandang kecantikan luaran tanpa dibuka mata dalamnya untuk memandang yang lebih besar lebih hebat Iaitulah tuan milik pencipta sekalian makhluk itu ya maka seolah-olah macam ia itu orang yang buta. Buta mata dalamnya itu lebih besar daripada buta mata luar. Jadi ayat ini menunjukkan kepada kita supaya menggunakan nikmat mata dan seterusnya nikmat anggota-anggota yang lain bagi menghasilkan pendekatan diri dia dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Tuhan yang menjadikan dia, Tuhan yang merezekikan dia, Tuhan yang memberi berbagai-bagai nikmat, mengizinkan kita menumpang sementara di buminya yang akan kembali balik menghadapnya oleh oleh kerana itu cari pendekatan kepada Allah Subhanahu Wa Taala iaitu makamul qalbi makam kehampiran dengan penglihatan dengan pendengaran dan seluruh gerak laku jasad kita menggunakan anggota yang tujuh selaku menterjemahkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu Wa Taala itu di antara pesanan di Tuhan Pengarang pada paya alai tabasar an nazar tabihi mahasin al ghay an kulla amah. Alangkah baiknya mata yang engkau gunakan untuk melihat kecantikan-kecantikan selain Allah Ta'ala Itu dijantikan dengan kebutaan Maksudnya Jangan kita menutup pandangan dalaman kita Hanya luaran saja yang kita gunakan Maka kalau sekadar mata luar Yang tidak berakal pun boleh mengambil nikmatnya Maka ambillah nikmat yang lebih besar Bernikmat dengan Tuhannya Iaitulah merasakan kelazatan kebesaran keagungan pentadbir yang maha dahsyat itu di antara pesanan supaya setiap gerak geri kita ini sentiasa menghasilkan ya keribaan dan pendekatan diri kepada Allah Subhanahu wa taala kam hasal lakal hawan bilukufi ala al abwabil makhluqin wa kam ahanuka wa anta la tarji'u ila maulaka kam hasralakal hawal berapa banyak keaiban yang berlaku kepada engkau akibat engkau berdiri di hadapan pintu-pintu makhluk dan berapa banyak mereka yang telah menghina engkau namun engkau tetap tidak kembali kepada Tuhan ini satu lagi yang perlu mana diambil perhatian oleh hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala kata Syekh Ibn Athaillah sakandari banyak keaiban yang berlaku kepada engkau akibat engkau berdiri di hadapan pintu makhluk mana banyak kerosakan berlaku kepada kita apabila kita mengadu menghadap mengharap kepada makhluk tidak kepada Allah Subhanahu wa taala yang maha besar dan maha agung itu satu daripada hijab yang amat bahaya menggantungkan kalbi kepada makhluk tidak kepada Allah Subhanahu wa taala. Sedangkan Allah Taala menjanjikan kita banyak dalam ayat-ayat yang antara selalu wirid yang kita bawa wa may yatawakkal 'ala Allah Barang siapa yang benar bertawakal berserah bergantung dia dengan Allah itu yang sewajibnya maka pahuah hasbuh Allah Ta'ala yang akan mencukupkan dan membantunya dan berapa banyak mereka yang menghinakan engkau namun engkau tidak kembali kepada Tuhan dan banyak manusia yang mana menyebabkan kehinaan kita dari dia namun insan itu tidak juga kembali kalbinya kepada Allah SWT maksud di sini Tuan Pengarang suruh kita adjust pertingkatkan ya ya itulah qalbi kita supaya semakin hampir dan semakin dekat dengan Allah Subhanahu wa taala yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang supaya jangan insan itu terhijab terdinding dia dengan Tuhannya sedangkan semakin hari semakin dekat dia nak menghadap Allah Subhanahu wa taala رويا عن الشيخ مكين الدين الاسماري رضي الله عنه قال رايت في المنام حريه وهي تقول انا لك وانت لي قال فبقيت نحو شهرين او ثلاثه لا استطيع لمخلوق كلاما الا Baqayyatu liti bi kalamiha Diruayatkan daripada seorang daripada wali besar Syekh Makinuddin Al-Azmari radhiyallahu anhu Bahawasnya dia berkata Aku pernah bermimpi bertemu Di dalam mimpiku dengan seorang bidadari Eh bidadari syurga tu tuan buka dalam mimpi Dan bidadari tu berkata Ana laka wa anta li Aku adalah milikmu Dan engkau adalah milikku Kemudian Syekh Makinudin berkata setelah itu Setelah dijaga Selama dua atau tiga bulan Aku tidak mampu untuk bercakap dengan orang Kecuali aku akan termuntah Kerana mendengar keindahan ya bidadari punya suara dan percakapan masya-Allah itu berdalam dalam mimpi dan belum sebenar lagi atau hebatnya bidadari syurga bila dia mimpi saja sampai 3 2 3 bulan dia tahu dia nak bercakap maknanya uh, sampai termuntah akibat uh, keharuman kecantikan bidadari itu baru dalam mimpi belum sebenarnya itulah tayangan nikmat besar di akhirat besok dan nikmat-nikmat yang lain yang begitu hebat. Walau bagaimanapun nikmat yang terbesar ialah apabila dibukakan hamba itu dengan Tuhannya. Wujuhun yawma idzin nadirah ila rabbiha nazirah. Wajah orang beriman berseri-seri kepada Tuhannya ia melihat. <coughs> Sebab Allah Subhanahu Wa Ta'ala menguji disebut dalam satu kisah Allah Taala berikan nikmat kepada ahli syurga kemudian dia menyangka dialah orang yang paling hebat mendapat nikmat tersebut dan itulah nikmat yang dirasakan paling hebat dan nikmat syurga memang itulah keadaannya kalau tidak sedemikian hebat itu bukan syurga namanya jadi bila dia rasa itu nikmat paling hebat Kemudian Allah Ta'ala tunjuk yang lain pula Bila dia nampak yang lain Dia nak yang lain Yang lain tu lagi hebat dia rasa Begitulah Mana nikmat syurga tu taraki dia naik Makin hebat Makin hebat Kemudian Allah Ta'ala berjanji dengan dia Lepas ini jangan minta lagi Bila dia berjanji Tak akan minta lagi Baru dia berikan nikmat Kemudian Tuhan tunjuk lagi yang lain Oh dia nak lagi Begitulah seterusnya bila berjanji pun dia terlupa dia nampak Begitulah nak ceritakan kedahsyatan Nikmat syurga yang cukup hebat ya, Yang mana ia merupakan Benda yang semakin dekat Semakin dekat kepada kita Mudah-mudahan kita dapat menjejakkan kaki kita Dan di sana Dan akhirnya Apabila Allah Ta'ala buat beberapa kali Janji pun diminta lagi Akhir Tuhan buka satu nikmat besar iaitu wujuhun yauma izin nadirah ila rabbiha nazir wajah orang beriman itu berseri-seri melihat kepada zat Tuhannya yang lain saka misli syait bila dia lihat saja ke dahsyatan ya Allah SWT lalu Tuhan tanya nak lagi dia kata tak nak bermakna nikmat paling besar ialah ru'yah ya melihat zat yang maha suci melihat zat yang bersifat dengan segala kesempurnaan atau sebab maknanya disuruh rahsia atas dunia ni supaya kita melihat dengan batin hati kita mengenal akan dia. Apakah rahsia Allah Taala menyuruh kita mengenali dia? Rahsia itulah dia. Hati insan akan confirm jatuh rindu yang kuat, cinta yang kuat kepada Allah apabila dia kenal Tuhan Sebab kalau tak kenal maka dia tidak cinta. Itu peribahasa kita kan Tak kenal dia tak cinta Mana nak cinta dia tak kenal Jadi mengenal Tuhan itu merupakan ialah Asas yang paling besar Dan matlamat paling besar dalam kehidupan insan Uhibu an u'rifa pa khalaqal khalaq Aku kasih bahawa aku dikenal ya, Lalu aku menjadikan manusia Sebab manusia bila Dikenal siapa dia Allah Ta'ala Masya Allah Sebab zat yang maha sempurna Maha semua Hebatnya, cantiknya ya Kesempurnaannya, segala-galanya Maka hati insan ni, manusia Begitulah keadaan Jubilatul insan yuhib ila man asana ilaih Diperangaikan manusia Dia akan jatuh hati Pada orang yang buat baik pada dia Dan orang yang paling hebat Segala-galanya ada pada zat itu Siapa dia? Melainkan tak ada Melainkan Allah Ta'ala sebab tu kalau dia kenal Tuhan Masya Allah hati dia mesti jatuh Kalau tak jatuh dia belum kenal lagi Dan apabila hati manusia tu jatuh Cinta mahabbah yang kuat Dengan Allah Ta'ala ah ha, Maka rahsia dia apa Dia akan melaksanakan Perintah Tuhan dengan ringan Ya, sebab jatuh, seseorang bila dah jatuh cinta Apa saja mahbubah Dia kasih dia nak, kasih suruh dia akan buat dengan laju atau rahsia bila cinta itu sudah terpahat di hati insan maka dia akan merasakan lazat dan nikmat menyempurnakan segala perintah Allah Subhanahu wa taala dan akan mendapat kelazatan itu rahsia kenapa di Allah taala suruh kita mengenali dia bahkan itu kewajipan yang ulung-ulung yang awal-awal lagi Sehingga Ibnu Abbas radhiyallahu anhu mentafsirkan ayat yang selalu ya dikumandangkan kepada kita wa ma khalaqtul jinna wal ins illa liya'buduni dengan makna illa liya'rifu bila aku jadikan jin dan manusia melainkan untuk beribadat masuk ibadat itu tunggak dia liya'rifu supaya mereka kenal siapa dia aku bila dikenal siapa dia Allah taala masya-Allah maka hati ini akan berasa begitu ya maknanya seronok begitu hebat dan kecintaan dia akan lebih kuat dan mendalam dengan Tuhannya dan bila kecintaan ini jatuh dalam kalbi insan maka berbagai-bagai futuhat pembukaan makrifat dibukakan dan kedampingan dia akan dirasakan begitu hebat dan membawa kepada mudah dia perintah ini di antara hikmat kenapa disuruh kita awal wajibil alal insani ma'rifatun ilahi bistiqani awal-awal yang wajib bagi insan bila dia ma'rifat mengenal akan Tuhannya bitayakun dengan yakin yang sebenar sehingga dia mengenali dalam semua keadaannya sama ada dia sihat atau sakit, disenang atau susah, maka rahsia pengenalan tu ada di situ. Mata apakah asyhadakabirah wa mata mana'at asyhadakakirah bahawa bi kulli zalika mutarifan ilaihi. Mata a'taq, bilamana Allah Taala memberikan kepada kita i'taq, eh, mana pemberian yang berbagai-bagai sehingga tidak terkira. Ya. Sebenarnya apakah rahsianya Ialah asyhadatat birrah Allah Ta'ala suruh kita ni memandang dan mengenali Akan nama dia al-birr Pengurnia yang maha hebat Jadi kalau insan mengambil pakai mem Mengambil guna nikmat sama ada bentuk makanan, minuman, pakaian, harta benda dan sebagainya Yang begitu banyak Tiba-tiba dia tertutup dengan Tuhan Maka kesalahan besar berlaku Ibarat seorang masuk dalam rumah orang Tidak memberi salam Kemudian dia mengguna segala alat yang ada dalam rumah Dia makan, dia minum Dia tidur dalam bilik orang Wah, tu tahu sajalah Apa yang akan berlaku Bila tuan rumah dia balik kan? Itulah makna kita duduk menumpang sementara di muka bunyi ta'ala Awal-awal kena kenal siapa tuan milik dia Ha, supaya kita dapat menjalinkan pendekatan kemesraan kalbi kita dengan dia dan itu yang dituntut oleh Allah subhanahu wa ta'ala sebaliknya wa ma ta'ala dan bila mana Allah ta'ala menyekat dalam arti kata lain dia menguji kita orang sihat kita sakit orang senang kita susah dan sebagainya lah sebenarnya apa rahsia dia ialah ashadaka ya asyhadaka kahrah dia menayangkan kepada kita supaya memandang nama dia bernama al yang maha keras dia kata sakit sakit dia kata mati mati hebat macam mana pun semua akan tunduk maksud dia atau suruh kita mengenal dalam dua keadaan Dia beri kita kenal dia Dia tarik pun kita kenal dia Muta'arifun ilai, ya, Iaitu dia mengenal Tuhan dalam semua keadaan Itu yang dituntut Sebab rahsia pengenalan Membawa insan itu akan mengenal siapa dirinya Dan siapa Tuhannya Dan dia faham Dari mana dia datang Di mana dia sekarang Dan ke mana dia nak pergi selepas ini Itu di antara fokus besar dalam Perbahasan ma'rifah dan mengenali Tuhan Supaya pengenalan itu semakin hampir Semakin dekat Dan satu lagi kata Tuhan pengarang kafaka minan idbari an taftaha ainaika fi ad-dar Qala Allah ta'ala wa la tamuddanna ainaika ila ma matna'na bih Ilah ma matta'na bhi azwajam minhum zahraat al hayat al dunya Memadai bagi engkau daripada terkebelakang mana ketinggalan jauh kebelakang ya, dalam konteks mencari keridaan dan kehampiran diri dengan Tuhan. Bawa engkau membuka kedua mata engkau untuk melihat negeri ini, negeri dunia ini. Maka firman Allah Taala, "Wala tamuddanna aynaika ila ayil ayah." Sehingga akhir ayat tadi, maknanya dan jangan engkau melirikkan kedua mata. Mana jangan banyak sangat jeling-jeling dengan nikmat dunia itu. Yeah. Uh, kepada yang kami beri kesedapan dengan dia Kepada pasangan-pasangan daripada mereka Sebagai perhiasan kehidupan dunia Agar kami dapat menguji mereka padanya Sebenarnya kurniaan itu adalah ujian daripada ta'ala Jangan makna kita tersangkut hati dengan dia Banyak ayat-ayat yang sumpah ini dipaparkan dalam Al-Quran sebab bila hati manusia bila dia jatuh dia cinta selain daripada Allah itu merupakan barah yang sangat bahaya. Sebab kalbi dia akan jadi cedera dan menyebabkan bila kalbi dia cedera dia akan terkebelakang. Rahsia dia kenapa insan satu Eh dua kumpulan Satu mereka ni sangat lazat mengerjakan ibadah kepada Allah Taala. Ya, nikmatnya luar biasa. Yang satu lagi dia buat ibadat sama tapi berat. Eh, dia buat bukan tak buat tapi rasa berat, berlawan sebab rahsia dia tidak ada kemanisan. <coughs> Dan kemanisan itu bila mereka kurang manfaat akan Allah Subhanahu Wa Taala. <coughs> Itu disebut oleh Syed Abi Madan Atul Imsani Bila dicabut saja eh, Kemanisan Ataupun kerinduan hati dengan Tuhan Maka orang itu akan apa? Tertinggal jauh Ke belakang ya. Dia akan tertinggal Jauh ke belakang Jadi maknanya hampiran kalbi ini akan membawa satu natijah yang besar dekat atau tidak lazat atau tidak ialah berkunci daripada dalam ya apabila dalam dia dibukakan oleh ta'ala pengenalan yang sebenar dengan Tuhan maka dia akan mendapat rahsia kemanisan dalam ibadah ini. Jadi kalau sekiranya belum lagi terbuka atau pembukaan itu belum berapa terang maka perjalanan rohani dia eh, mana tidak berapa laju atau tidak berapa eh, maknanya lazat itu didapatkan. Oleh kerana itu naklah pertama sekali jalan dia adalah membanyakkan muhasabah akan ni'amillah. Kita banyak muhasabah tentang nikmat-nikmat yang Tuhan kurniakan. Kita bangun malam selepas semayang tahajud, selepas zikir baca Quran. Kita ambil masa sedikit merenung akan nikmat-nikmat yang begitu banyak. Ya, kita lihat di tubuh badan kita kita boleh melihat ada di sana orang yang tidak boleh melihat. Ya, kita boleh mendengar ada di sana orang yang pendengarannya ditarik. Kita boleh bercakap ada orang yang bisu. Kita boleh berjalan ada di sana orang yang makan pun bersuap. Bila kita perhati nikmat Masya Allah besarnya bila besarnya kasih sayang Tuhan kita perhati satu-satu maka kalbi insan tu akan terasa betapa hebatnya kasih sayang Allah Subhanahu wa taala kepada diri dia dengan pemberian-pemberian yang tidak terkira wa in taudhu Allahi la tuksuha kalau insan tu nak kira nikmat Tuhan tidak akan terkira jadi bila kita perhatikan nikmat begitu banyak maka jiwa insan itu akan mula rasa aa, tertarik kasih sayang Allah Taala bersyukur dan akan timbul perasaan mahabbah ya. dan bila mahabbah itu timbul dalam kalbi insan masya-Allah itu dia akan mudah memperjalanan rohani dia untuk lebih dekat kepada Allah Subhanahu Taala dan nikmat paling besar atas dunia Bila insan dibukakan kalbinya Bermesra dengan Tuhannya Dengan makrifat yang sebenar Walaupun begitu banyak nikmat yang lain Nikmat yang sebenar dibuka oleh ulama' Daripada Nas Quran dan Hadis Iaitulah Al-Naim wa intana mazahiruhu Innama liktirabi wa syuhudi wal azab wa in tanawwa'at mazahiru illa ma li wujudi al hijab fasabab al azab wujud al hijab wa itmam an na'im min nazar ila wajhi al karim nikmat walaupun berbagai-bagai nikmat sehingga kita tak terkira berbagai-bagai jenis nikmat yang Tuhan berikan ya sama ada nikmat dalam bentuk pemberian nikmat dalam bentuk asarf as Tuhan palingkan musibah bala dan sebagainya masyaallah tapi apa ke nikmat yang paling besar itulah ikhtiraq kehampiran insan jiwanya dengan Tuhan dan dibukakan marifat sebenar dengan Tuhan dan begitu juga sebaliknya penderitaan dan keazaban banyak bermacam-macam ya, dalam kehidupan kita ujian itu, ujian ni, bala dan semua itu semua kecil yang paling besar sekali bala ialah wujudul hijab bila kalbi insan terhijab terdinding dari Tuhan Ya, dia tidak perasaan kewujudan kebesaran Tuhan. Dia tidak perasaan pentadbiran Tuhan yang sangat dasar ya, wa sya'an dan setiap saat menguruskan tidak ada boleh bergerak sesuatu atau diam sesuatu, berlaku sesuatu, ada sesuatu, hilangnya sesuatu semuanya bi iznillah. Dengan izin takluk telah siap pada azadi yang kita belajar dalam usuluddin, ta'lutan jizi pada bagi iradah. Masya Allah bukan wa ma lam yasha lam yakun apa yang dikehendaki Tuhan itu saja yang berlaku apa yang tidak dikehendaki tidak akan berlaku yang telah berlaku sedang berlaku dan akan berlaku semuanya duduk dalam masyiah pentaksisan iradah Allah yang maha dahsyat maka benar ni bila eh, disuruh dengan sinaran cahaya makrifat dimakin terang dan itulah kenikmatan yang sebenarnya eh, apabila dibuka oleh Allah Taala. Mudah-mudahan dengan keberkatan Habibullah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, para ahli bait, para sahabat dan masyayikh kita sentiasa diberikan madat, bantuan dan penambahan kita ya, makna cahaya ma'rifat daripada Allah Subhanahu wa taala untuk kita berjalan sementara menuju ya, kepada titik nokta akhir umur kita dan mudah-mudahan kita balik dalam keadaan radhiyallahu anhum wa radu an itu mendapat keridaan Allah insyaallah wallah Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrahmanirrahim Sayyidina wa maulana Muhammadin ala Allah maulana ya Allah فإن خير كله بيد أنت من عرفه الحمد لله سبحانك الله أخبرنا.